Air kelapa eksklusif. Itulah nama yang sesuai diberikan untuk air kelapa ini. Cara penyediaan dan ramuan yang digunakan sangat unik. Penjual menggunakan lemon sebagai perasa tambahan dalam air kelapa. Ia menjadikan rasa air itu sangat unik dan seakan-akan air soda. Resepi ini mula dicipta pada 5 bulan yang lalu dan mendapat perhatian daripada pembeli di sekitar Chanlun. Selain daripada menjual air kelapa, mereka turut menjual minuman-minuman lain serta makanan bergoreng. Tetapi, air kelapa eksklusif paling tinggi permintaan. Keistimewaannya terletak pada rasanya yang unik. Lokasi jualan juga agak strategik. Gerai mereka terletak di sekitar Pasaraya Simat, Chanlun. Ini menjadikan gerai mereka sebagai salah satu tarikan pembeli untuk membeli di gerai mereka. Harga air juga agak berpatutan. Jualan mereka beroperasi daripada pagi sehingga malam.